tao diyan. Ilan mo po na ra? Ito ba yung video? Udah video edit kerana apa? Beli cang kami lagi. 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 Ali, tali yang bunyi bunyi ali. Soda. Macam ni ah. Tali yang bunyi bunyi. Baik. Naa malu tu kuman tali killer ni. Seria. Ha? Naa solo mana dia killer? Okay, killer. Ini mana? Ini dah lah. Berapa yang dicuci? Nasi ni. Udah. Udah. Kalau punya udah. Udah. Ibu berapa yang dicuci? Kau di mana?